4 kilometers today. Yeah. Easy 4 kilometers. Morning. We did 4 kilometers today. Yeah. Easy 4 kilometers. Chef ni pun masak juga. Jadi sila perkenalkan masakan anda. Okay, ni I have nama dia Lonely Island. Lonely Island tu chicken and all the gravy tu macam laut. So this is how I eat most of the time. Terima kasih. Kena nak tahu ni lah masakan dia. Orang sibuk masak dia pun nak masak juga. Eh dah lah baby. Dia baca bismillah tadi. Is it good?